Adakah korang verbal learner atau mungkin korang tercari-cari tips yang sesuai untuk study sebab korang adalah verbal learner? Ya, yeah, korang berada di tempat yang betul. Hai, nama saya Ella dan anda sedang menonton channel Less Is More. Di channel ini, Ella membicarakan hal berkaitan dunia pendidikan dan juga aktiviti seharian kami sekeluarga. Ella jemput para penonton untuk tekan butang subscribe untuk Ella kongsikan tips-tips yang lebih awesome. Dalam channel ni, korang akan dapat real tips dari guru tuition yang berpengalaman lebih 10 tahun mengajar pelajar dari hingga 17 tahun. So, sepanjang Ella mengajar, Ella dapati murid-murid Ella dapat dikategorikan dalam empat jenis gaya belajar. Iaitu, pertama gaya belajar verbal, kedua gaya belajar kinestetik, ketiga gaya belajar visual dan keempat adalah gaya belajar auditori. Jika korang berminat untuk tahu lebih lanjut, korang boleh klik link yang ada di description kat bawah. Ramai daripada kita mempunyai lebih daripada satu gaya belajar yang dominan sebab otak manusia sangat unik dan mempunyai pelbagai kelebihan. Jika korang adalah guru ataupun korang tercari-cari cara yang sesuai untuk bantu pelajar korang skor, korang boleh cuba tonton video-video kaedah belajar yang lain. Dengan apply tips ni, korang akan dapat bantu pelajar korang yang ada pelbagai jenis gaya belajar yang lain untuk dapat optimum result. Tanpa buang masa lagi, Jom kita mulakan. Belajar gaya verbal juga dikenali sebagai linguistic learner. Untuk kita kenali mereka dalam kategori ini, mereka suka bercakap, cakap dan cakap dan cakap dan terus bercakap. Dorang suka berbual, suka bergosip. Suka kongkong mikrofon. Pantang ada peluang buka mulut. Memang suara diorang je lah kita boleh dengar. Kuasa kata yang mereka miliki juga sangat luas. Dan ramai golongan polyglot ataupun bahasa mudahnya orang yang mahir bertutur dalam pelbagai bahasa adalah tergolong dalam kategori pelajar gaya verbal. Diorang senang nak catch up perkataan sebab otak mereka dah didesain untuk mudah ingat perkataan baru. Bagi mereka, word games macam sahiba, Teka silang kata, tang twist adalah makanan diorang. Sebab dari permainan semacam ni diorang dapat asah skill bahasa diorang. Mereka juga genius dalam membuat puisi, pantun, sajak dan lagu, even dialog. Sebab dalam minda diorang, diorang dapat susun atau perkataan dengan rapi sambil jadi satu karya seni. Secara peribadinya, Ella sangat kagum dengan bakat Tan Sri Piramli, Dato' M. Nasi dan juga Samsu Yusof Miliki. Tiga figura layar ni adalah antara anak seni yang sangat bijak menyusun kata. Lihat saja cerita Bujang Lapuk, lagu Wings, Search dan juga cerita Cat Gangster. Kesemua karya mereka lekat dalam minda kebanyakan orang yang pernah tonton dan dengar lagu-lagu tu kan? Dan dalam group discussion, mereka lebih selesa jadi yang dominan. Mereka rasa janggal untuk duduk diam tanpa buat apa-apa. Orang macam ni bagus kalau kita bawa pergi majlis, dia akan pecahkan kesunyian dan jadi pelipu lari. Majlis tak akan sepi dengan kehadiran mereka. Sifat mereka yang happy-go-lucky juga membuatkan orang di sekeliling mereka rasa selesa pun begitu masih ada sisi gelap untuk mereka it's not really gelap it just untuk part ni mereka perlukan alternatif sebab ini bukan kepakaran diorang kita akan dapati mereka ada sedikit kesukaran untuk memahami fakta dalam bentuk carta graf dan juga gambar struggle untuk baca carta yang rumit mereka perlukan seseorang untuk bantu mereka jelaskan carta itu supaya mereka dapat faham Kedua, mereka ada kesukaran untuk mengeja. Ya, memang tera bercakap, berceloteh. Tapi untuk mereka betul-betul kuasai ejaan, orang perlu usaha lebih sikit. Lagi-lagi kalau mereka diberi masa yang sikat untuk hasilkan karangan. Mereka akan rasa stres dan kadang-kadang waktu menaik perkataan, huruf yang ditekan tu terbalik dan tunggal langgang. So, berdasarkan ciri-ciri yang Ella kongsikan ni, korang rasa korang termasuk dalam kategori berbelena? Can you relate much? Atau mungkin korang rasa anak korang, pelajar korang yang ada ciri-ciri yang sama macam Ella sampaikan? Apakah kekuatan mereka? Apakah cabaran utama mereka dalam belajar? Cuba kongsikan di ruangan komen. Ella hargai feedback dan komen korang. And I'm really excited to read all of them. Baiklah, sekarang mari kita masuk ke slot seterusnya. Tips belajar untuk verbal learner. Pertama, cakap. Aset utama verbal learner adalah mulut. Korang perlu bercakap. Suarakan apa yang terpendam dalam hati. Usah malu, usah segan. Kalau tak, korang yang rugi. Mungkin agak sukar untuk korang mulakan cakap kalau belum pernah cuba. Korang boleh mulakan dengan cakap perlahan-lahan dengan rakan ataupun dengan family korang. Then, slowly korang akan develop keyakinan diri untuk bercakap depan orang ramai. Ella adalah student verbal learner yang jenis pemalu. Ella perhatikan style dia belajar. Dia akan sebut baik perkataan yang dibaca tu slow dan kadang-kadang Ella -kadang, tak dengar pun suara dia. Tapi nampak dia gerakkan mulut. Dan Ella tanya, kenapa mulut awak kumak kamik tadi? Dia jawab, dia cakap bila dia buat macam tu, dia jadi lebih faham tentang apa yang dia belajar. So, Ella galakkan berbelena untuk tiru cara ini waktu tengah study. Tips kedua, join study group. Macam yang tadi Ella cakap, kelebihan kurang adalah bercakap. Jadi ambil peluang untuk join study group. Kat situ korang dapat member yang dah ada mindset untuk saling bertukar-tukar idea waktu buat discussion. Nanti group study yang korang join tu akan jadi group yang aktif dan tak bosan. Banyak kebaikan bila join study group ni. Bila kita tukar-tukar idea dengan kawan, kita akan dapat maklumat ekstra. Kita boleh kuasai sesuatu topik dengan lebih mudah dan mendalam bila kita adakan perbincangan. Now kita masuk tips yang ketiga. Gunakan perisian speech to text ataupun dikenali sebagai dictation software. Software ini sangat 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 memudahkan golongan verbal learner. Nak tahu kenapa? Bila korang guna software ni, korang dah jimat berpuluh-puluh jam masa korang nak eja satu persatu perkataan. Pada awal video tadi, Ella ada cakap orang verbal ni ada kesulitan untuk mengejakan. So, this software is super duper relevant for us. Ada banyak Speech to text yang percuma korang boleh dapatkan. Even Google pun memang ada stikan free software macam ni. Let's say korang perlu hantar report bertulis. Korang just sebut apa yang korang nak bubuh dalam report tu dan software ni akan tolong tuliskan report korang. Mudah kan? You better do this guys. But please be careful. Pastikan korang double check report tu sebelum submit. Okay? Let's jump to the fourth tip. Dengar muzik latar tips ni juga sesuai untuk kalangan pelajar gaya visual. Dengan adanya muzik latar, korang akan lebih fokus masa study dan juga buat assignment. Korang just search dekat music for study kat YouTube. Ada macam-macam jenis muzik yang disediakan. Pilih je mana-mana yang korang suka. Ella dari zaman study sampai sekarang adalah pelanggan tetap YouTube. Music for study adalah antara favourite music video yang Ella kerap dengar. Once telinga kita dengar bunyi-bunyi yang indah, ia akan merangsang otak kita untuk digest info yang kita baca dan dengan lebih efektif. Oh ya, yeah. korang jangan pilih muzik yang ada lirik sekali kat video tu sebab ia akan menjadi gangguan fokus semasa korang sedang study. Cukup dengan buka muzik yang slow. Then you guys just need to enjoy the ride. Serious talk, 3 jam study tu korang rasa macam singkat sangat. Tips kelima, buat lagu. Kosa kata yang korang dah kuasai dah macam kamus. Banyak. Why not korang cuba untuk buat lirik lagu yang sedang korang study. Bila dijadikan lagu, mudah untuk korang ingat terma-terma yang jarang korang guna dalam daily life korang. Contohnya korang nak hafal pasal proses fotosintesis. Ada banyak sub-proses seperti Calvin cycle, light reaction, dan kompon-kompon kimia yang korang kena hafal. Bila korang jadikan lagu, korang akan dapat buat satu jalan cerita yang lebih jelas dan mudah untuk korang faham. Waktu exam nanti, lagu yang korang cipta akan bermain-main di otak korang. Then, you guys akan dapat tulis sebab korang dah master dalam proses fotosintesis tu. Ha, sekarang Ella nak beri tips yang keenam pula. Ajar. Tak salah untuk korang join group study yang kurang aktif. Maksudnya korang dapat geng yang bukan kaki study. Suka berzimba je. This gonna be a good opportunity for you guys. Nak tahu kenapa? Bila korang dalam group member yang macam ni, korang ada peluang untuk jadi tutor dorang dorang akan tada je telinga bila korang explain sebab member yang kaki lepak ni dorang berat hati sikit nak study saya tak cakap dorang malas okay? jiwa muda kita nak enjoy macam tu lah lebih kurang so bila ada geng yang macam ni korang boleh share ilmu korang pun dapat lebih kefahaman dan dalam masa yang sama dorang pun dapat sekali manfaatnya hey mana tahu sebab korang tolong dorang dorang boleh pelanje korang makan tengah hari rezeki kan janganlah tolak so it's a wrap guys terima kasih kerana sudi menonton video ni sampai habis. Kalau korang ada tips-tips lain yang korang nak share just drop down the comment below. Ella akan baca satu persatu. Dan lagi cok, kalau korang bermurah hati untuk tekan butang like dan subscribe. <laughs> so here we go. Saya Ella dan anda sedang menonton channel Less is More.